Pada tahun 2009, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Abdul Razak ketika melancarkan model ekonomi baru mengatakan the era that the government was blessed is over. Kemudian, pada tahun 2014 ketika ulang tahun 68 UMNO, Perdana Menteri mengulangi mengatakan the era that the government was blessed is over. Tepat sekali dan ini harus dipuji. ...2017, millennials, era baru, 5 reformasi dasar maklumat diperlukan. Malangnya di Malaysia, hak kebebasan maklumat tidak dijamin oleh perlembagaan. Malah tiada akta yang menjamin hak asasi manusia ini. Apabila maklumat bebas, rakyat boleh menilai. Keterbukaan akan meningkatkan kebertanggungjawaban kaki tangan kerajaan dan eksekutif awam. Malah ini akan meningkatkan keyakinan rakyat kepada kerajaan. Lebih daripada 95 buah negara seluruh dunia termasuk China, Thailand, India dan juga Zimbabwe sudah mempunyai akta kebebasan maklumat. Namun begitu, terdapat beberapa undang-undang yang membimbangkan kerana tafsirannya agak kabur seperti Laporan Reporters Without Borders meletakkan indeks kebebasan media Malaysia di tangga 146 daripada 180 negara yang dinilai. Jadi adakah kita bebas? Jadi mari kita lihat apakah akta-akta yang mengawal media. Pertama, terdapat Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. Kedua, kita mempunyai Akta Rahsia Rasmi, OSA. Akta ini penting untuk keselamatan negara. Dokumen perisikan, dokumen ketenteraan serta dokumen-dokumen diplomatik yang sensitif perlu dijadikan rahsia. Apa sahaja kebocoran dokumen rahsia ini akan menyebabkan bersalah dilabelkan musuh negara dan boleh dikenakan hukuman penjara mandatori. Bagaimana pula dengan pemberi maklumat? Kita perlu jadikan mereka sebagai kuasa kelima. Malangnya akta perlindungan pemberi maklumat tidak mencukupi. Perlindungannya tidak mencukupi. Perlindungan itu boleh ditarik balik jika penguasa beranggapan bahawa pemberi maklumat itu mencabar polisi kerajaan. Apa-apa pun yang kita benarkan bergerak dalam kerahsiaan, korupsi, salah laku akan bergerak dan bercambah dengan subur. Jalan untuk menuju lestari baik dan kebertanggungjawaban. Dalam keadaan sekarang, kita hanya melawan dan berjuang menentang korupsi hanya di permukaan. Pelaksanaan cadangan-cadangan yang diutarakan tadi mampu merobohkan sesiapa sahaja hatta rezim paling korup dan menindas, memadamkan api terus kepada kuncir. Ayo beri kebebasan maklumat, perkasakan media dan pemberi maklumat, kuasa keempat dan kuasa kelima.